Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil mannani ala ibadihi bini'amin la tuhsa. Wassalatu wassalamu ala man asra bihi minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Wa ala alihi wa ashabihi dhawil fadaili allati la tustaqsa. Wa ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma aftah alaina futuhal arifin bika bil hikmah waftah alaina min ladunka ilma kama fatahta ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bihaqqi Taha sayyidil kaunaini wa jaddil hasanaini abil batuli wal qasimi. Rabbana aftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi jaddina sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Alhamdulillah, para penonton yang dimuliakan oleh Allah, pertama-tamanya syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah dan kurnianya kita diberikan lagi oleh Allah Subhanahu wa taala nyawa untuk kita bernafas, dan diberikan lagi kekuatan kesihatan tubuh badan untuk kita menunaikan tanggungjawab kita sebagai hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi insya-Allah pada malam ni kita akan berkongsi dengan secara ringkas, iaitu tentang Isra wal Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang saya petik daripada kitab kitab Qissatul Mi'raj li Najmuddin Al-Ghaiti. Kitab Qissatul Mi'raj li Najmuddin Al-Ghaiti. Kita sedang berada pada bulan yang disambut padanya itu Isra wal Mi'raj. Dalam istilah kita katakan buat program-program ceramah-ceramah memperingati tentang Isra wal Mi'raj. Kerana apakah kita berbuat program seperti ini padahal tidak ada di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kerana masalihul mursalah, kerana maslahah yang besar, iaitu kita bimbang takutnya ada orang panggil anak cucu cicit kita satu masa nanti mereka tu mengingkari tentang Isra wal Mi'raj. Kerana kita tidak pernah bercerita kepada mereka tentang Isra Mi'raj. Barangkali satu masa nanti mereka apabila baca buku-buku agama yang menceritakan tentang Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka mengatakan ini cerita dongeng, ini cerita yang mengarut, ini cerita yang tidak masuk akal. Padahal mereka telah pun kufur dengan tanpa mereka sedar, kerana mengingkari mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengingkari tentang Isra, mengingkari mukjizat satu, mengingkari tentang Isra satu. Kerana Isra ni sabit di dalam Al-Quran. Subhanallazi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Maha suci Allah daripada segala sifat-sifat kekurangan. Allah Tuhan yang memperjalan malamkan dengan hambanya di tengah malam, mula daripada Masjidil Haram hingga ke Masjidil Aqsa,
diberkati dan kami berkati pada kelilingnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu, supaya perjalanan tersebut kami memperlihatkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya Allah ialah Tuhan yang maha amat mendengar lagi amat maha melihat. Jadi kerana itu ulama kata siapa yang mengingkari Isra maka kufur bi ijma'il ulama. Adapun Mi'raj maka tidak sabit Mi'raj itu dengan secara dilalah qat'iyah di dalam Al-Quran. Tetapi sabit dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kerana itu di dalam masalah mereka yang mengingkari tentang Mi'rajnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ulama yang rajih mengatakan mereka yang mengingkari Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka masih lagi mukmin tetapi fasik mubtadi' ahlul bid'ah dalalah. Jadi berjaga-jaga kita. Betapa pentingnya kita mengingatkan, memperingatkan, mengingati dan memperingatkan kepada orang lain tentang berlakunya orang panggil peristiwa yang besar ini terhadap Nabi SAW, walaupun perkara tersebut menyalahi adat. Jadi Isra' Mi'raj ni orang panggil menyalahi adat, khariqul lil adat, bukan menyalahi akal, bukan tidak logik pada akal. Pada akal mesti kita kena tahu bahawasanya peristiwa ni harus pada akal. Walaupun pada adat kebiasaan pada zaman Nabi SAW tersebut, perjalanan daripada Mekah ke Palestin memakan masa sebulan pergi sebulan balik, itu dengan menunggang kuda, dengan mempecukkan kuda dengan laju, itu masanya sebulan pergi sebulan balik. Sedangkan Nabi SAW pergi ke Palestin tidak sebulan, tidak seminggu, tidak sehari dan tidak satu malam. Bahkan didobik dalam kitab-kitab ulama'nya ialah ke haba panas tempat tidur Nabi SAW yang ditinggal ketika mana Jibril datang. Dalam kitabnya sebut bainaman nabiyyu fil hijri indal baiti muttaji'an baina rajulaini atahu Jibril wa Mikailu wa ma'ahuma malakun akharu. Ketika mana Nabi SAW pada hijir di sisi Baitillahil Haram, Ka'bah, muttaji'an hal keadaan menyenggeng, tidur, baina rajulaini, di antara dua laki-laki, iaitu di antara bapa saudaranya Sayyidina Hamzah dan anak sepupunya iaitu Ja'far bin Abi Talib. Atahu, mendatangi akan dia Nabi SAW Jibrilu, oleh Jibril, wa Mikailu, dan Mikail, wa ma'ahuma, dan serta Jibril dan Mikail itu malakun akharu, malaikat yang seorang lagi. Katanya wakila Israfil, wakila. Fahtamaluhu hatta ja'u bihi zamzama fastalqauhu ala zahrihi fatawallahu minhum Jibrilu. Maka malaikat ni menanggung mereka itu akan Nabi SAW sehingga dibawa datangkan mereka itu dengan Nabi SAW pada telaga Zamzam. Lalu dilentangkan Nabi, ditelentangkan Nabi SAW tu di atas belakangnya Nabi SAW. Maka Jibril pun menyuruh malaikat dua orang tu untuk membelah dada Nabi SAW. Panjang cerita. Artinya Nabi SAW sebelum dibawa berjalan Isra' Mi'raj tu, Nabi SAW sedang tidur. Jadi kepanasan haba tubuh Nabi SAW tidur tu belum habis lagi. Nabi SAW telah sampai dah, telah kembali dah di tempat tidur tersebut. Baik. Jadi kalau kita tanya dalam kepala otak kita, apakah kalau kita ada zaman tersebut kita boleh terima cerita seperti ini? Maka kalau kita orang yang mempunyai keimanan yang benar, akal kita benar-benar waras, akal kita benar-benar sehat, tahu hukum akal, boleh membezakan di antara hukum akal dan hukum adat,
maka kita akan menjadi pengikut Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Bagaimana Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu? Sayyidina Abu Bakar ni apabila orang tak kata kepada Abu Bakar, nak afatusaddiquhu, apakah engkau membenarkan akan cerita Nabi Muhammad, annahu, bahawasanya Nabi SAW tu zahabal lailata, pergi pada malam tadi, ila Baitul Muqaddis, kepada Baitul Muqaddis di Palestin, waja'a qabla an yusbiha, dan kembali pula ke Mekah ni sebelum daripada subuh. Maka tengok bagaimana jawapan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sayyidina Abu Bakar kata, na'am, ya, inni la usaddiquhu fima huwa ab'adu min zalika, sesungguhnya aku pastilah membenarkan akan Nabi SAW fima huwa, pada barang apa-apa sahaja barang yang dikhabarkan oleh Nabi SAW, ab'adu min zalika, yang lebih jauh pada ni pun aku percaya lagi. Itu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Karena itulah falizalika summiya Abu Bakrin As-Siddiq. Karena itulah dinamakan Abu Bakar tu, digelarkan dia As-Siddiq, yang benar. Kenapa? Karena Sayyidina Abu Bakar ni tidak pernah ada sikit pun waktu untuk dia menengung sekejap, menengung. Bila Nabi bercakap apa-apa perkara, tak ada waktu dia nak menengung, ya kau ni, tak ada. Terus diterima, terus dibenarkan. Itu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Tetapi kalau kita merasakan peristiwa ni mustahil pada akal, cerita Doraemon mengarut, cerita Pokemon, bermakna kita tu sama seperti Abu Jahal. Kita tu akan dibangkitkan oleh Allah bersama dengan Abu Jahal. Siapa Abu Jahal? Iaitu bapak bodoh lah. Abu makna bapak, Jahal makna bodoh. Sini. Bapak bodoh. Maka kembalilah kita nak ikut siapa. Tapi kita tak boleh nak dakwa saya nak ikut Abu Bakar, Ustaz. Tapi kalau kita tak mengaji, tak dapat kah? Nah, kalau kita tak mengaji hukum akal, hukum adat, hukum syarak sebagaimana yang digaris pandukan oleh ulama dalam kitab, terutamanya kitab Usuluddin. Ulama apabila mengarang kitab Usuluddin, sebelum masuk bicara tentang hukum sifat ketuhanan, ilahiyat, rububiyat, risalat dan nubuwat, sam'iyat, khabariyat, belum masuk membicarakan tentang perkara-perkara tersebut, ulama terlebih dahulu menceritakan tentang hukum syarak, hukum akal dan hukum adat. Ini sangat penting supaya kita benar-benar boleh membezakan di antara manakah hukum akal, di manakah hukum adat. Kalau orang tanya kita terima ke tidak dengan akal kita, makan nasi 10 pinggan tapi lapar, makan Panado banyak selori tapi tetap tak sembuh daripada demam, terima tak pada akal? Maka orang yang benar mengerti hukum akal, dia akan kata terima pada akal. Nak terima pada akal. Tapi kalau orang yang tak reti beza hukum akal dan hukum akal, dia kata tak terima pada akal. Dia tak boleh nak beza antara hukum akal dan hukum adat. Maka bagaimana nak jadi pengikut Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Jadi Islam ni bukan hanya dengan sentimen semangat membuta tuli, membabi buta, mengkhinzir buta, membuta tuli, tidak. Tapi dinuna bunyanu ala nuqul la ala munasabatil uqul. Agama kita ni dibinakan di atas ilmu, bukan dengan semata-mata munasabah akal dan bukan dengan semata-mata semangat yang membuta tuli. Semangat Islam ni ada ni. Seperti kita duduk bising 2-3 hari ni tentang isu kalimah Allah lah. Padahal kalimah Allah ni memang saya dah jawab lama dah. Tahun 2007 kalau tengok di YouTube tu ada. Saya dah terang habis dah. Tak perlu lagi nak buat polemik, nak isu apa semua. Kalau kita bimbang orang Kristian tu nak menipu orang Islam, ya, kebimbangan kita tu berasas. Tapi buktikan dengan praktikal, buktikan dengan tindakan. Setakat bimbang, nanti orang Kristian akan menipukan bagaimana anak cucu cicit kita. Iya, ajarkan agama anak cucu cicitmu pada. Tu aku gerang tu sebab tu aku katak kitab tu. Aku katak meja tu. Dah kalau mu bimbang anak cucu cicitmu ditipu ke apa semua, ajarlah agama Islam. Kita beriktikad bagaimana tentang Allah Ta'ala. Apa kita nak bertukar dengan Allah? Allah yang dipanggil oleh fuk-fuk sesat,
Puak-puak kafir. Tak bertukar dah. Kerana etikad kita jelas. Teologi, ilmu usuluddin yang kita belajar, ilmu akidah yang kita belajar, membahaskan tentang sifat-sifat ketuhanan, telah jelas dalam hati kita. Untuk apa kita bimbang? Oh, tapi ustaz, mereka ni ada orang panggil gerakan nak mengkristianisasikan, gerakan untuk memurtadkan orang Islam, nak menghancurkan Islam. Itu Allah Ta'ala sebut soreh dalam Quran. Yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim wallahu yutimmu nurihi walau karihal kafirun. Mereka menghendaki orang kafir itu nak menghapuskan cahaya Allah, yakni agama Allah. Memang mereka akan berusaha. Nah, kita tahu, kalau kita tak tahu, kalau kita siasat, kalau tak siasat, memang orang kafir itu senantiasa nak menghancurkan Islam. Tapi ingat, wallahu yutimmu nurihi walau karihal kafirun. Allah tetap akan menjaga cahaya Allah. Yani Islam ni dijaga oleh Allah. Allah menjaga Islam ni. Nah, kalau kita kata kita nak menjaga Islam, membela Islam, maka kita belajar ilmu agama Islam. Bukan hanya semangat, lepas tu mengomentar dengan secara emosi, pemikiran akal kita semata-mata. Belajar ilmu akidah. Ajarkan anak-anak kita ilmu akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, sehingga mereka tu benar-benar teguh, yakin tentang Tuhan mereka, dan mereka tidak bisa digoyah dan digoncangkan keimanan mereka oleh mana-mana agama yang nak menipu. Saya, Tuhan saya pun nama Allah, Tuhan awak pun nama Allah, sama saja, jom kita mari ke gereja. Kalau anak kita orang mengaji ilmu akidah, pasti dia kata, bezalah. Walau mu panggil Tuhanmu Allah, tapi Tuhan yang mempanggil Allah tu bukan kena kepada zat Allah Ta'ala yang sebenar-benarnya. Dalam Quran Allah Ta'ala dah larang dah orang-orang ahlul kitab ni, ya ahlal kitab la taghlu fi dinikum wa la taqulu 'ala Allahi illa al-haq wa la taqulu 'ala Allahi illa al-haq. Hei orang ahlul kitab ni mana Yahudi, Kristian lah. Jangan kamu melampau-lampau, ghulu fiddin, melampau-lampau pada agama. Wala taqulu 'ala Allah, jangan kamu kata ke atas Allah illal haq, melainkan yang benar, yang betul. Memang dah jelas dalam Quran. Jadi kalau kita belajar ilmu agama, kita tak pusing pun. Kita tak pusing kenapa? Karena kita kukuh akidahnya, teologi kita pegang tersemak. Al-jazmu mutabiqul waqi', nasyi'atun 'anid dalili. Akidah yang teguh, kejap, yakin, jazam, yang muafakat dengan kebenaran, yang berdasarkan dengan hujjah dan dalil. Untuk apa lagi kita nak bergoyah? Mereka orang yang rasa nak goyah itu sebab dia sendiri tak mengaji ilmu akidah dia. Dia sendiri pun ilmu akidah dia tak belajar. Tu. Maka sebab tu dia rasa takutnya. Sebab tu Gus Dur, bila orang tanya dia, Gus Dur ni Presiden Indonesia dulu lah, cucu kepada Hadratus Syekh Kiai Hashim Asy'ari. Orang tanya dia, apa tanda keras hati ya Gus Dur? Gus Dur jawab, tanda keras hati apabila kamu tengok gereja, rasa bergoyah iman kamu. Tetapi apabila mu baca Quran, tidak sedikit pun hatimu tersentuh. Itu tandanya hatimu keras. Tengok gereja, takutnya iman aku tercabut. Takut apa kalau mu benar-benar orang beriman? Kalau benar-benar mu orang Islam, kalau benar-benar mu tu orang kukuh, kuat pegangan agama, takut apa? Kamu nak bakar gereja? Mu nak menunjukkan rupa Islam ni rupa yang keras, rupa yang jahat, rupa yang bengis dan sebagainya. Jangan. Tu jadi, kalau benar kita membela kalimah Allah, kalau benar kita pembela kalimah Allah, kita sayang pada Allah, kita cinta pada Allah, kita sayang pada kalimah Allah, maka belajarlah ilmu akidah, kenallah Allah, kenallah hukum sifat Allah, kenallah hukum ketuhanannya Allah. Bagaimana kalau kita nak kenal, bagaimana kita nak boleh kenal hukum sifat Allah, hukum ketuhanan Allah, kalau hukum akal dan hukum adat pun ramai orang tak mengerti, tak mengaji, tak reti. Ini masalah. Sebab tu Isra' Mi'raj ni sangat berkait rapat dengan akidah. Sehingga Allah Ta'ala firman dalam ayat yang lain,
wa ma apa wa ma ja'alna ar-ru'ya wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nas wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nas. Tidaklah kami menjadikan akan peristiwa kamu dapat melihat benda-benda yang ajaib pada malam Mi'raj itu melainkan sebagai fitnah, cobaan bagi manusia. Nak melihat apakah benar akidahnya, betul hatinya dengan Allah, yakin dia dengan Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ini yang terpenting. Yang kedua yang terpenting juga di dalam peristiwa Isra wal Mi'raj ni ialah fashaqqa min surati nahrihi ila asfali batnihi. Maka dibelahlah dada Nabi SAW mula daripada atas sampailah ke bawah pusat. Summa qala Jibrilu lil Mikaila. Kemudian berkata Jibril kepada Mikail, "I'tini, bawa datangkan kepada aku bitostin min ma'i zamzama." Bawa datang kepada aku dengan satu bekah daripada air Zamzam. Kaima utahhira qalbahu. Supaya aku, kata Jibril, dapat membersihkan jantungnya Nabi SAW. Wa ashraha sadrahu, dan aku dapat mencerahkan dadanya, melapangkan dadanya Nabi SAW. Fastakhraja qalbahu faghasalahu. Maka Jibril pun mengeluarkan hati jantung Nabi daripada dada Nabi SAW. Faghasalahu, maka dibasuhkan salasa marratin, 3 kali. Wa naza'a ma kana bihi min azan, maka dicabutkan daripada jantung Nabi SAW tu darah hitam yang menjadi habuan bagi syaitan. Itu. Jadi panjang cerita ni. Artinya Nabi SAW dikhususkan oleh Allah menyuci hatinya dengan dibelahkan dada, dikeluarkan jantung, dicuci dengan air Zamzam. Maka kenapakah dicuci dulu sebelum daripada diisikan dengan nur hikmah yakin? Inilah ulama tasawuf mengambil faham daripada perbuatan Jibril dengan peristiwa membelah dada Nabi SAW itu ialah at-takhalli qabla at-tahalli, iaitu menyucikan dahulu sebelum daripada memperhiasi. Menyucikan dahulu sebelum memperhiasi. Tetapi membelah dada, mencuci dengan cara belah dada, malaikat sendiri turun mari belah dada cuci hati, ini hanya tertentu khusus kepada Nabi SAW. Kita tak bolehlah tunggu malaikat nak turun belah dada kita. Sampai mati pun tak turun lah. Malaikat turun juga malaikatnya, tapi bukan malaikat Jibril lah. Yang turun tu Malikil Maut untuk cabut nyawa kita, bukan untuk cuci hati kita. Jadi bagaimana caranya kita umat Nabi Muhammad SAW nak cuci hati? Tidak ada cara lain. Sebagaimana yang disebut dalam Al-Quran, qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla. Sesungguhnya benar-benar berjayalah orang yang menyucikan jiwanya, menyucikan hatinya. Bagaimana? Wa dzakara isma rabbih, banyak menyebut akan nama Allah, fasalla, dan sembahyang. Artinya kalau orang kata saya nampak je tak semayang, tapi hati saya bersih, bohong, pelawak, penipu. Lagi kau orang semayang belum tentu cuci hati. Apa tak lagi orang tak semayang? Orang ambil gelah cawan, ada tahi sikit, tahi tikus kau tak cicak. Dia ambil sabun, cek. Cuci tak? Tak cuci. Kalau kerana tak sabun molek, tak sabun betul-betul. Apa tak lagi kalau tak sabun terus, tak basuh terus. Dia kata nampak je gelah ni ada tahi cicak, tahi tikus ke apa, tapi cuci ni. Boleh gitu? Boleh terima apa letak itu? Orang yang guna sabun kalau tak cuci molek pun belum tentu cuci. Apa tak lagi orang tak cuci langsung. Orang yang semayang belum tentu cuci hati, duk curi selipar banyak. Apa lagi orang tak semayang langsung. Jadi tidak ada cara lain untuk kita menyucikan hati kita yang penuh dengan kotoran, noda dan dosa. Kita semua banyak dosa. Para hadirin semua manusia biasa, saya pun manusia biasa, anak Adam yang melakukan banyak dosa, kesalahan. Nabi SAW sabda, Innal abda idza akhta'a nukitat fi qalbihi nuqtatun sauda.
Nah, sesungguhnya seorang hamba Allah bila melakukan dosa, maka dititikkan dalam hatinya titik hitam. Aduh, dititikkan dalam hatinya titik hitam. Nah, maka bagaimana kita nak cucinya? Zikrullah dan sembahyang. Bahkan sembahyang itulah yang paling besar. Karena sembahyang tu khas, zikrullah tu umum. Nah, tiap-tiap zikrullah belum tentu sembahyang. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allah, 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 zikrullah, tapi bukan sembahyang. Tapi kalau sembahyang pasti zikrullah. Aqimis solata li zikri. Dirikan sembahyang untuk ingat akan daku. Jadi karena itulah Nabi dibawa berjalan sampai ke Palestin, kemudian diturunkan tangga Mi'raj hingga naik ke Sidratul Muntaha di Mustawa, kemudiannya diterima oleh Nabi SAW fardu sembahyang sebagai hadiah untuk kita umat Nabi SAW. Bagaimana untuk menyucikan hati kita, membersihkan jiwa kita daripada segala noda dosa-dosa, daripada aghyar akdar ma siwallah, daripada keruh-keruh duniawi dan barang selain daripada Allah. Mudah-mudahan kita juga diakui oleh Allah sebagai hamba Allah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Masuklah kamu sebagai hamba-Ku dan masuklah kamu ke dalam syurga-Ku. Nabi tetap dah Allah Taala. Nabi tetap dah Allah Taala gezek dalam Al-Quran, asra bi 'abdihi, memperjalankan malamkan dengan hamba-Nya. Allah Taala telah mengakui, telah gezek dah Nabi ialah hamba Allah. Adapun kita hanya kita yang mengaku pada lidah kita, saya hamba Allah, saya hamba Allah. Tetapi adakah sebenar-benar kita hamba Allah? Maka tuan-tuan, diri saya sendiri, tuan-tuan sendiri boleh tanya dalam hati, benarkah aku adalah hamba Allah? Mungkin aku ialah hamba kepada harta, hamba kepada pangkat, hamba kepada wanita, hamba kepada kuasa, hamba politik, hamba dunia, hamba apa saja. Maka kita bukan benar-benar hakikat yang sebenar-benar mencapai maqam pangkat ubudah dengan Allah, itu pangkat kehambaan dengan Allah. Ayo kita usahakan, kita mujahadahkan diri kita. Mudah-mudahan kita termasuk mereka yang difirmankan oleh Allah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Cukuplah perkongsian saya pada malam ni. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.